الحمد لله قائل وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله faqad fazal muttaqun. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti biasa saya berpesan kepada diri saya sendiri dan menyuruh kepada sidang jemaah yang dikasihi sekalian, marilah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita akan beroleh kebahagiaan dan ketenangan di dunia maupun di akhirat. Bersempena dengan sambutan hari kemerdekaan negara kita yang ke-64, Mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk Meraih Keberkatan dalam Kemerdekaan. Sidang Jumat rahimakumullah, kita tahu konsep kemerdekaan sebenarnya bukan sekadar membebaskan fizikal manusia, daripada cengkaman penjajah ataupun sistem perambahan. Akan tetapi kemerdekaan sebenarnya ialah membebaskan rohani dan akal pikiran kita dari belenggu kejahilan agar selaras dengan manhaj Rabbani, merupakan intipati risalah Muhammadiyah yang dibawa oleh baginda Rasulullah SAW. Akal dan jiwa yang kosong daripada manhaj ilahi akan mencetuskan pahaman, akan mencetuskan ideologi yang menyimpang jauh dari kebenaran dan mengarah kepada kebatilan. Maka itu kita menzahirkan tingkah laku yang fasik yang boleh mengakibatkan krisis kepada tamadun manusia dan kemusnahan nilai sejagat ataupun kemusnahan nilai-nilai di dunia ini. Maka dalam konteks ini hanya nilai-nilai iman dan takwa sahaja yang sebenarnya dapat memagari hidup kita supaya kita rukun dan damai serta bersatu padu erat di antara satu dengan yang lain. Apatah lagi dalam kerangka membina sebuah negara bangsa yang berdaulat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-An'am ayat 153 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa anna hadza siratun mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabil zalikum wasuqum bihi la'allakum tattaqun. Maksudnya, dan bahawanya sesungguhnya inilah jalanku, yaitu agama Islam yang betul lurus, maka hendaklah kamu menurutnya dan janganlah kamu menurut jalan-jalan yang lain daripada Islam, kerana jalan-jalan yang lain itu mencerai-beraikan kamu dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Dengan yang demikian, itulah Allah perintahkan kamu supaya kamu bertakwa. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita juga diminta untuk terus berpegang teguh dengan tali agama Allah dan janganlah kita bercerai-berai. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 103 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ta'zimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Dan berpegang teguhlah kamu dengan tali agama Allah dan janganlah kamu berpecah belah. Islam pada hakikatnya ialah agama pembebasan. Islam pada hakikatnya ialah agama kemerdekaan sebenarnya. Kemerdekaan bagi seorang muslim membawa maksud bahawa ia bebas dan merdeka menerjemahkan pengabdian yang hakiki kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata, suci daripada sebarang perbuatan syirik, suci daripada perbuatan amalan khurafat, sesuai dengan amalan penciptaan manusia, matlamat penciptaan manusia, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Zariyat ayat 56 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Yang bermaksud, tidak aku jadikan jin dan manusia
melainkan untuk menyembah Aku. Inilah sebenarnya tugas kita di bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Maka apa saja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka harus kita laksanakan. Kita semua ini sama. Kita semua ini mempunyai kedudukan yang sama, tidak kira dia kaya ataupun miskin, tetapi yang membezakan kita hanyalah takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin yang dikasihi sekalian, supaya kita lebih memahami konsep kemerdekaan dengan jelas menurut kacamata Islam, maka Khatib ingin memetik kata-kata Rubi' bin Amir kepada Panglima Parsi yang bernama Rustum. Apabila ditanya oleh Rustum, apakah sebab Islam datang ke Parsi? Adakah kerana ketiadaan makanan atau berhak pada kemewahan? Maka dijawab oleh Rubi' bin Amir, kami datang untuk menolakkan manusia dari kegelapan dunia kepada cahaya Islam. Kami datang untuk menolakkan manusia dari kesempitan dunia kepada keluasan dunia dan akhirat. Kami datang untuk membebaskan manusia dari kezaliman agama-agama kepada keadilan agama Islam. Inilah yang disebut oleh Rubi' bin Amir. Kalau kita melihat Islam, negara-negara Islam sudah kaya sebenarnya, tetapi mengapa mereka terus berperang dan terus pergi berperang menakluk negara-negara lain? Karena bukan apa? Ingin membebaskan manusia ini daripada kesesatan yang nyata. Maka itu kemerdekaan tanah air perlu kita lengkapkan dengan mengajak seluruh umat dunia kembali kepada kehidupan Islam yang sebenar, yang akhirnya merdeka dari sebarang bentuk godaan awan nafsu yang merosakkan dan melalaikan kita. Sidang jemaah yang berbahagia, kita tahu kita semua sebenarnya menginginkan nikmat kemerdekaan yang sedia ada berterusan hingga ke akhirnya. Ungkapan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur adalah ungkapan yang sering menjadi wawasan ummah. Bumi berkah yang bertuah ini tidak akan bertahan jika bukan kerana inayah Allah, kalau bukan kerana berkat dan keberkahan Allah Subhanahu wa taala yang memayunginya. Maka itu marilah kita bersama-sama memohon kepada Allah agar kemakmuran dan kemerdekaan ini terpelihara serta dihuni oleh rakyatnya yang beriman dan bertakwa. Mudah-mudahan dengan ketaatan itu menjadikan kita rakyat yang sentiasa berbakti kepada negara, sekaligus merealisasikan tema sambutan Ma'arifah pada tahun ini, manhaj rabbani, umat berkualiti. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Sabah ayat 15 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lisab'in fi masakanihim ayyah jannataini an yamini wa shimali kullun min rizqi rabbikum washkuru lahu baladatum thayyibatun rabbun ghafur. Maksudnya, demi sesungguhnya adalah bagi penduduk negeri Sabah satu tanda yang membuktikan kemurkaan Allah, kemurahan Allah Subhanahu wa taala yang terdapat di tempat tinggal mereka, yaitu dua kumpulan kebun yang luas lagi subur yang terletak di sebelah kanan dan di sebelah kiri area mereka. Lalu dikatakan kepada mereka, makanlah dari rezeki pemberian Tuhan kamu dan bersyukurlah kepadanya. Negeri kamu ini adalah negeri yang baik, aman dan makmur, dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Pengampun. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirul 'azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin warzaqana min thayyibat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi Khatib ingin mengingatkan diri saya sendiri dan juga kepada tuan-tuan supaya sama-sama kita sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengawasi diri kita,
mengawasi keluarga kita dari perbuatan keji dan maksiat. Dalam masa yang sama kita harus berdoa agar seluruh negara kita ini sentiasa dirahmati dan dilindungi daripada segala bentuk ancaman serta penularan wabak COVID-19 ini. Maka itu marilah kita terima baik saranan pihak kerajaan supaya kita mendaftarkan diri kita melalui My Sejahtera untuk mendapatkan suntikan vaksin yang telah disarankan oleh pihak Kementerian Kesehatan Malaysia. Mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan hamba-hamba Allah yang bersabar ketika kita menempuh segala penyakit yang menimpa. Kita berdisiplin mematuhi SOP dan tata cara amalan kebiasaan baru untuk kita memerangi wabak COVID-19 ini demi keselamatan diri kita, demi keselamatan masyarakat dan negara. Marilah kita sama-sama juga memperbanyak selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Karena pinta Allah dalam firman-Nya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil mursalin. Allahumma an ashabihi wa qarabatihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Amin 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 ya Allah. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Rahman, ya Rahim, Tuhan yang Maha Berkuasa, kami bersyukur kehadrat-Mu yang telah menurunkan rahmat dan keberkatan kepada negeri ini, ya Allah, seterus sejahtera dan maju, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Rahman, ya Rahim, jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang sentiasa meninggikan kalimah dan agama-Mu. Hindarilah kami dari kelompok golongan yang suka mencela, suka mencaci dan menghina agama-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Rahman, ya Rahim, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk kami terus mendirikan salat fardu 5 waktu secara berjemaah, ya Allah, ataupun di rumah, ya Allah, menunaikan zakat, ya Allah, mewakafkan dan menginfakkan harta kami, ya Allah, kepada orang-orang yang memerlukan bantuan, ya Allah. Selamatkanlah kami, lindungilah kami, ya Allah, dan jauhkanlah kami daripada wabak COVID-19 ini, ya Allah. Begitu juga, ya Allah, jika ada di antara kami ini yang sedang susah dan sakit dan juga sulit hidupnya, ya Allah, Engkau sembuhkanlah penyakitnya, ya Allah. Engkau permudahkanlah hidupnya, ya Allah, dan Engkau berikanlah kesenangan kehidupannya, ya Allah. Mudah-mudahan kami menjadi hamba-hamba-Mu yang bersyukur atas nikmat yang Engkau telah kurniakan ini, ya Allah. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal ghudam wa min sayyi'il asqam. Allahumma yarfi'al bala itba'ana hadza wal waba wal bala wal marda wa sahrika wal mihan. Ya rabbika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabat jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ibadallah, inna al-'amla bil 'adli wal ihsan wa yatari al-qurba wa yanha 'anil fahsai wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha 'azim yadhkurukum washkuru ala ni'matihi yazidkum was'al min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.